Hobi ni start dengan saya suka melukis lah. Mula-mula saya lukis. Lepas tu kemudian saya apa ni, saya berminat dengan model-model. Tapi model-model dekat luar sana, yang model-model plastik tu semuanya kira mahal jugalah. Kalau nak katakan first model yang saya buat, masa tu saya dengan arwah bapa saya, dia belikan model saya, model fairly swordfish. Okay. Kebanyakannya benda-benda ni sebabkan kita tak dapat nak beli barang-barang tu sebab benda tu mahal. So kalau dah lah mahal, kita apa kita nak buat? Kita kena buat sendirilah. Kalau katakan mainan-mainan sekarang ni semua harga dia melebihi RM100 kan. Apa yang mendorong buat ni? Sebab sebagai artis, kita tahu, sebagai artis lah, kita tahu benda-benda yang kita lukis ni atau yang kita minat ni, dia beri kita inspirasi, dia beri kita freedom, kebebasan, dia beri kita kegembiraan. Kebanyakan model-model ialah model-model yang saya rasa saya minat dia punya bentuk, saya buat. Atu-ditu ni saya minat sebab masa kecil dulu saya tak dapat nak beli Atu-ditu yang apa tu, yang mainan yang kecil-kecil tu sebab dia mahal. Lepas tu saya melukislah. Melukis dengan Atu-ditu ni. Lepas tu saya dah lama-lama saya dah boleh buat sebuah benda yang begini. Tu saya pun kata saya pun cuba nak buat satu yang besarlah. Life size lah. Yang lagi satu ialah saya pun nak jumpa sesiapa yang buat macam ni juga, macam saya. So kita boleh berkongsi pendapat. Macam mana style-style yang macam mana nak buat model-model ni.